رسول الله صلى الله عليه وسلم شؤون الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله رب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. خذ بيدي قلت حيلتي أدركني. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبركته آمين. بسم الله. قال المؤلف رحمه الله تعالى واليقين علم يصدر منك. Dan yakin itu ialah suatu ilmu. Yasduru minka, yang jadi ia daripada engkau. Walihada, dan kerana ini, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, la yusafu bihi al-ilmu al-qadimu wala al-ilmu al-daruriyatu. Kerana ini tidaklah disifatkan dengannya al-ilmul qadimu wal-ilmul daruriyatu. Tidaklah disifatkan ia ilmu qadim ataupun ilmu daruriyah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. لكن المراد هنا لكن المراد به هنا ما ذكره بعده. Tetapi yang dikehendaki di sini ialah apa yang zakarahu, menyebut akannya, akan yakin itu, ba'du, kemudian daripada ini. Maknanya musannif akan menjelaskan makna wal yaqinu ilmun. Yaqin itu ialah suatu ilmu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Seperti juga khusyuk. Khusyuk itu juga ialah
satu ilmu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ilmu, contoh kita kata orang tu ada ilmu. Jadi ilmu ni ialah pengetahuan. Ilmu ni ialah pengetahuan, iaitu pengetahuan yang jatuh ke dalam hati kita. Itu ilmu. Jadi ilmu tu ialah yang duduk dalam hati. Sebab itu orang sebut al-ilmu fi sudur. Ilmu itu ialah di dalam dada. La fil kutub, bukan yang duduk dalam kitab. Contoh, seseorang yang mempelajari ilmu tasawuf ataupun mengajarkan ilmu tasawuf, jangan jadi orang yang mengajar ilmu tasawuf ataupun yang belajar ilmu tasawuf merujuk kepada ilmunya di dalam kitab. Orang tu mengajar tasawuf tapi sakat dalam kitab. Dalam kitab semua ada reti. Tapi seseorang yang mengajarkan ilmu tasawuf yang digali daripada kitab, bukan gali daripada hati dia, dia masih belum mengajarkan ilmu tasawuf. Ilmu tasawuf, tasawuf ni dia bukan kitab, tasawuf ni adalah hati. Sebagai contoh, seorang tu mengajarkan sifat tawaduk, merendah diri. Dia pun membaca definisi-definisi, takrif-takrif, makna tawaduk, merendah diri. Dia pun bercerita tentang cerita-cerita tentang tawaduk. Tetapi dalam diri sendiri tidak ada pengetahuan tentang tawaduk. Mungkin dia mengajak, dia kata aku mengajak ni tentu orang kata aku baik lah. Aku mengajak ni tentu orang kata aku ada ilmu lah. Jadi bererti dia masih belum memiliki ilmu tawaduk. Tawaduk ini ialah merasakan semua orang baik kecuali kita yang tak baik. Itu tawaduk. Ia bererti bukan semua orang mengajar ilmu tasawuf itu ialah orang tasawuf. Bukan semua orang yang mengaji tasawuf itu ialah orang tasawuf. Bukan lagi. Belum tentu lagi. Sebab ilmu itu hati. Tawaduk itu ialah hati. Tawaduk itu bukan kata saya bukan terbaik di kalangan tuan-tuan. Mungkin orang kata, oh, pandah diri dia ni. Belum tentu. Sebab mungkin dia kata dia bukan terbaik di kalangan tuan-tuan, dia rasa. Lepas kata, aku baik bah. Jadi, pasal sebegitu jugalah yakin. Yakin itu ilmu. Yakin itu ialah ilmu yang duduk dalam hati. Ilmu ni ialah campakkan Allah Subhanahu Wa Taala pengetahuan ke dalam hati. Itu ilmu. Kalau masih berlegak di otak, di akal, bukan ilmu ni. Ataupun yang masih duduk di atas permukaan hati, bukan ilmu lagi. Yang masuk menjunam ke dalam hati, yang mendasar ke hati, itulah ilmu. Seperti kita kata takut pada Allah. Takut pada Allah itu ialah perasaan. Takut pada Allah itu ialah perasaan. Perasaan itu ialah di hati. Jadi kata musannif rahimahullahu taala, wal yaqinu ilmun yasduru minka. Yaqin itu ialah ilmu yang keluar daripada engkau, daripada hati engkau. Yaqin itu ialah yang keluar daripada hati engkau, perasaan engkau, rasa engkau terhadap Tuhan yang menciptakan engkau. Sebab itu yaqin tak disifatkan dengan ilmu qadim. Kalau ilmu qadim, ilmu Allah. Wala ilmu daruriyatu, dan juga tak disifatkan ia dengan ilmu daruri. Ilmu daruriyah, ilmu yang tak perlu fikir. Bila ada langit dan bumi, tengah ada lah. Tengah mesti ada lah, itu tak payah fikir lah. Langit dan bumi, tengah mesti ada, itu tak payah fikir lah. Daruriyah.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lakinnal murada bihi huna, tetapi yang dimaksudkan di sini ialah ma dzakarahu ba'du, ialah apa yang menyebut akannya oleh musannif kemudian daripada ini. Waqad yuradu bihi al-ilmu mutlaqan, kadang-kadang dimaksudkan di sini, dimaksudkan dengannya ialah al-ilmu, ialah ilmu mutlaqan. Kata musannif kadang-kadang disebut wal yaqinu ilmun, yaqin itu ialah ilmu, iaitu ilmu secara mutlak. Contoh kita kata ni ayat. Bila kita ambil ayat Ustaz, ain pi ambil ayat Ustaz, contoh ain pun pi ambil ayat ni, faham? Dia tak buat ayat kopi, dia tak buat ayat teh, dia tak buat ayat apa, sebab sebut ayat ni, ambil ayat Ustaz berbeza dengan buat ayat, faham? Ambil ayat, ayat ni mana apa? Ayat mutlak. Bila sebut ayat, mutlak ayat, mutlak ayat. Jadi bila kata ilmu, bila kata yakin, itu ilmu, iaitu yakin itu ialah ilmu secara mutlak, seperti ayat secara mutlak. Wahuwa tamyizun la yahtamilu, la yahtamilu muta'allaquhu, la yahtamilu muta'allaquhu an-naqdu, la yahtamilu muta'allaquhu an-naqdu ataupun an-naqidu. Wahuwa tu iaitu al-ilmu mutlaqan, iaitu ilmu secara mutlak. Wahuwa tamyizun, iaitu ilmu secara mutlak itu ialah tamyiz, perbezaan. Ilmu secara mutlak itu ialah tamyiz, ialah perbezaan. La yahtamilu muta'allaquhu an-naqidu, yang tidak menanggung muta'allaquhu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, yang tidak bertakluk, yang tidak menanggung tempat takluknya an-naqidu. An-naqidu makna lawan daripada dia. Muta'alluq ada dua. Yang pertama muta'alluq zahir, yang kedua muta'alluq sembunyi. والله سبحانه وتعالى أعلم. اللهم صل على سيدنا محمد. Penajah kita pada pagi ini ialah grup infak darasa 1, 2, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, Mahabin Rasa 19 seluruh Malaysia, hamba Allah Bukit Minyak, Lina Adlina Langkawi, Wanur Maikan Penang, Alina Abu Bakar, Allahum Azmi Sekuaga, Nur Azhar Selangor, Hamas Al-Hatta Sekuaga Kajang, hamba Allah Cing Melaka, hamba Allah Puncak Alam, Keluarga Arwah Haji Omar Ranajaya, Haji dan Rasli Sekuaga, hamba Allah Sekuaga Sungai Buloh,
doakan insyaAllah Allah sembuhkan semua penyakit-penyakit zahir dan batin. Janjikan anak mereka anak yang soleh dan juga soleha. Allah kabulkan semua hajat. Allah berkatkan kehidupan. Allah kabulkan doa-doa. Allah angkat semua musibah. Allah jadikan kita sebaik-baik hamba Allah. Allah jadikan kita sebaik-baik pemimpin atas muka dunia. Amin. Rabbana zalamna anfusana wa illam tawfirna wa tarhamna lanakunana al-khasirin. Rabbana atina fi dunia hasanah wa fi al-akhirati hasanah wa qina azabana wa sallallahu alaihi wa sallam. Subhanakallah ta'asafraqa.